Muncal lagi. Kapan kita udah juga strike tadi. Ini parah nih isu ini terus. Ibrahim, bah, ini jadi iwak bah. Apa? Panas. Janji ya. Ini panas begini lurut. Ini tutup. Boros. Nanti itu masih kecil ya. Kampungnya. Lo ganti bukan tinggu. Kono aja. Luar tak mungkin kayak ada strike nih. Enggak. Iya. Itu ya tak kasih ganjane lah. Tak mungkin itu. Luar tak mungkin di dalam dia. Tak boleh. Kemarin tak orang itu. Ikut pilih. Oh ini dia anu ini. No paliput. Sekali. Sekali ke kenapa set. Orang sekali kok. Bener kok enggak. Ya ngono kok. Bau kok. Tak kena ya an. Ini kuwi. Kena ora. Itu. Hujan pancing. Itu pancing ku lho. Entar nyimpan. Pokoknya terakhir dipangan semua. Brengsek. Ora kena. Kena. Nyangkut aku nih. Lur-lurun. Anjing lur bingung.
no kabeh. Wis entek jumpane. Wah, pas sedeng ya ditarik anak-anak iwak pula senang tuh. Ketoli, kedelnya ketoli. Saya gokos, langsung dilepas naik pancing kayak. Nggak tak umpannya. Kemudian tak umpannya. Belum lagi. Hah? Oh, keramahan. Hampir Cukup banyak iwak mana?